Dadah. Ish, genit mata genit. Sebentar lagi aku disapi. Ya. 4 bulan lagi aku disapi. Dadah. Tuh malu tuh. Masih nonon tuh. Ciluk. Ya. Dadah. Nama aku Rafa. Rafa Sya. Halo, dadah. Hei, sana ya, teman. Dadah. Halo. Dadah. Kiss bye. Semuanya gimana? Bye. Tos, tos. Pin. Des. Assalamualaikum. Gak mau, Ma. Mama.